Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kat sini kami akan membentangkan projek microprocessing dan interfering, kod BTE 3052. Seksyen kami 02 dan projek kami bernama Automate Close Receiver. Okey. Nama saya Darwish Arifin bin Daniel Arifin, ID TF19002. Okay, my name is Ahmad Izzuddin Bezaimi, TF19004. So my name is Muhammad Ilman. My ID number is TF19006. Okey, apa itu Automate Close Receiver? Okey, projek ini memperkenalkan teknik untuk menolak pakaian secara automatik ketika panas di luar dan mengambil pakaian masuk ketika sejuk di luar. Projek ini memerlukan DC motor untuk menukarkan tenaga elektrik menjadi tenaga mekanikal untuk mengambil dan menyimpan semua pakaian. Okey, sensor juga digunakan untuk mengukur suhu, dan LED dan LCD kami gunakan untuk menunjukkan cuaca, suhu, dan motor sama ada motor menolak ataupun motor masuk. Untuk menentukan sama ada keadaan pakaian tersebut keluar ataupun mengambil pakaian masuk, kami menggunakan LED merah untuk menolak pakaian keluar dan LED biru untuk mengambil pakaian masuk. Kami juga menggunakan batik interrupt seperti untuk apabila ditekan menyebabkan semua LED berkelip selama 5 kali secara bergantian. Okey, and mematikan semua operasi motor. Contohnya, apabila berlaku sekatan ataupun interrupt pada motor tersebut, batik interrupt ini berfungsi untuk memberhentikan motor dan LED merah biru akan menyala secara bersaingan, dan kita boleh mengetahui sama ada kerosakan pada motor ataupun kerosakan pada sekatan pada pakaian. Okey, itu sahaja daripada saya. Saya akan pass topik seterusnya kepada kawan saya. Okay, Assalamualaikum. Nama saya Ahmad Izzuddin Bezaimi. So, saya akan explain Lita tentang Automated Close Receiver. So, untuk Lita ni kita memerlukan beberapa komponen penting, antaranya adalah Atmega 64, temperature sensor, LCD, motor driver, motor, DC supply dan LED. Satu lagi interrupt. Okay, untuk input kita akan pakai temperature sensor dan interrupt, dan untuk output pula kita akan pakai LCD, motor dan LED. Okey, untuk motor dia akan ada forward dan reverse. Motor satu akan forward dan motor dua akan reverse. So untuk set forward kita akan set dia adalah 00001 dan reverse kita akan set dia adalah 1000. Okey, titik terang. Sekarang ni suhu di atas daripada 25. So LED merah akan menyala. So motor satu akan forward, bermakna cuaca di luar sana adalah panas. So motor akan forward dalam 5 saat dan so lepas tu dia akan stop. Okey. So untuk cuaca di bawah 25, kejap mungkin ni lag. Okey, so sekarang ni cuaca meja 22. So LED biru akan menyala dan motor 2 akan reverse, akan pulling dalam 5 saat. So lepas 5 saat dia akan stop balik. Okey. So untuk interrupt, okey, satu lagi motor kuning ni menunjukkan bahawa proses ni sedang berjalan. Okey. So untuk interrupt, boleh kita tekan interrupt ni untuk emergency. So sekiranya kita mempunyai masalah atau ada apa-apa problem dekat sistem, so kita akan boleh tekan interrupt. So apabila kita tekan interrupt, LED ni akan blinking, berasing antara merah dan biru. So di samping itu motor dua-dua akan stop. Selepas dia blinking selama 5 kali biru dan merah, motor akan berjalan seperti biasa. Okey, kita akan nampak motor berjalan seperti biasa. Okey. So sekian daripada saya. Saya akan pass kepada partner saya untuk explain coding. Sekian, terima kasih.
Assalamualaikum. My name is Muhammad Ilman, ID ETF 1196. I will go through about our project to this coding. So this is our coding. So firstly, we will include the library. We're using interrupt, delay, and mega, and also LCD. So the secondly, we use void. So void ni adalah untuk ADC. Kita beritahu ADC about REEF dan AVCC ni kita pakai dekat sini untuk Proteus. So seterusnya kita akan buat void untuk ADC read. ADC read ni dibaca dekat ADC kosong. So ADC kosong ni adalah setup untuk ADC, start with conversion dan wait for conversion to complete. So the next one is we go through the main coding, int void. So kita akan panggil balik int yang kita buat dekat void tu. So kita akan declare integer temperature. So integer temperature ni untuk kita buat equation untuk kira temperature itu, voltage tu sama dengan berapa degree 1 degree Celsius berapa. So and then we go to what port is be using for input and output. So the port we'll be using for output is A, B, C. So we'll be declaring 0 FFF as output. Output motor, PWM, LED. And the next is declaring the input. So input adalah EF. So kalau kita pakai input akan declare 0.00. So input interrupt and input for temperature sensor. And then we go to ADC. Kita panggil balik ADC yang untuk kita initialize balik masuk dalam int void main. So then kita panggil function untuk interrupt. So interrupt yang kita pakai adalah EICRB. So kita tak pakai dekat port D sebab port D tu dah penuh dengan LCD punya connection. So kita pakai interrupt dekat port F. Port E. So port E kita kena tulis EICRB bukan A. So kita tulis interrupt 41 dengan 40. Dia adalah untuk menunjukkan dia rising edge interrupt at INT 4. So the next is the PWM. So for PWM we'll be using at port B for timer 0 and timer 2. So this is our coding for initializing PWM. We'll be using fast PWM and non-inverting mode at 64 prescaler. So inilah initialization for LCD. Next we go to while. While ni memasuk apabila sistem is on 1. So kita akan declare, kita akan letak balik untuk interrupt 4. So ADC result sama dengan ADC read. So ADC result yang kita dapat tu sama dengan ADC yang kita read dekat temperature sensor tu. So kita akan buat equation ADC result yang kita dapat tu bahagi voltage yang kita dapat tu bahagi dengan 2.05. So bermaknanya ADC result bahagi 2.5 tu sama dengan 1 degree Celsius changes. So ini adalah untuk LCD temperature value, akan display value dia. Dan dalam unit degree Celsius. Ini adalah degree dia. So seterusnya kita akan pergi pada our condition for temperature below 25 and above. So for temperature below 25, temperature less than 25 degree, motor 2 will be pulling. So in reverse. So motor tu akan tarik balik baju. So motor yang akan bergerak adalah motor 2. So kita akan set motor 2. So motor 2 is at 80% duty cycle. So higher than motor 1. Sebab apa? Sebab jika cuaca mendung atau cuaca buruk, so contohnya seperti hujan, so motor tu akan bergerak laju untuk menarik balik baju. So when motor are operating, two LED will be light on, which is LED blue and yellow.
once the motor is stopped, only LED blue is turn on. So LED blue indicate that temperature is cold. So temperature cold ni akan display dekat LED dengan temperature dia berapa degree Celsius, dan akan menunjukkan condition of motor, whether motor is pulling or pushing. So motor tu will be pulling. So after 5 second, motor tu tak akan bergerak selama-lamanya. So baju tu tak akan pushing atau pulling selama-lamanya. So motor tu akan stop at 5 second. Kami buat 5 second untuk bagi nampak in reality motor tu tak akan berpusing. So selepas 5 second, motor tu akan start bergerak balik. Untuk kami adjust berapa lama motor tu stop atau bergerak balik, kami adjust kat delay ni. So dalam delay ni dalam 5 second. So motor tu akan stop dalam 5 second. So selepas 5 second motor tu akan gerak seperti biasa. So dia akan display temperature cold and motor stop. When motor stop, only LED blue is turned on. So kita pergi ke condition yang kedua, if temperature is 25 and above. So if temperature is 25 and above, port A akan menyala. Port A is motor 1. Motor 1 will be pushing forward. So baju tu akan keluar daripada dalam rumah kepada luar. So only motor 1 is used. Motor tu adalah kosong. So motor 1 adalah off. So we run at 60% duty cycle. So dia lebih slow daripada motor condition kedua, condition pertama tadi, which is bawah temperature, bawah pada 25. So on port LED yang akan menyala dekat port C adalah LED kuning dan merah bila motor tu bergerak. So motor tu will move at 60% duty cycle for 5 second. So LCD will display temperature hot and motor 1 is pushing the cloth outside from house. So with delay of 5 second, after 5 second motor will stop. So bila motor stop, port A ni akan declare kosong-kosong sebab motor tu dua-dua tak akan berfungsi. So only LED red is turned on, so indicating that temperature outside is hot. Kita akan tahu bila kita tengok sistem tu, oh temperature LED merah punya, so dekat luar tu hot. So temperature display hot and motor stop. So after 5 second motor will run again. So lastly we will go to interrupt. Interrupt we will be using subroutine. So when interrupt switch is pressed, LED will blinking 5 times alternately. So motor will stop, LED will display motor stop and interrupt. So only LED red and LED blue is turned on. So we'll turn on 5 times alternatively, blinking 5 times alternatively. After that, motor will start run. Usually motor akan bergerak seperti biasa mengikut temperature yang berada di luar. Itu saja daripada saya berkenaan coding. Terima kasih. Okay, for the conclusion of the project, for me, saya dapat mengenali Admin Studio dan Portis ni related dalam projek ini. Kat sini saya dapat tahu proses dalam coding untuk ML dan Portis related. Setiap komponen dan setiap tindakan dekat data semuanya berkait. Okay. Saya dapat mengenali proses-proses yang ada pada data dan juga coding pada Admin Studio. Okey, seterusnya saya akan pass kepada Izzuddin untuk teruskan conclusion. Okey, untuk saya apa yang saya dapat adalah saya lebih familiar dengan Admin Studio dan Portis. Itu apabila Admin Studio kita akan create dia punya coding and Portis tu create dia punya lita. So bagaimana untuk menggelitkan coding dan lita? So untuk lita saya lebih tertarik dengan motor, bagaimana untuk menggerakkan motor sama ada forward atau reverse. So di situ adalah pengetahuan baru saya. So dan cara untuk
timer motor tu sama ada untuk menggerakkan dia selama beberapa saat, contohnya 5 saat atau 4 saat ke. Okey, untuk suhu saya dapat saya dapat relate dia punya suhu dan LED. Contohnya atas daripada 25, so LED biru akan menyala. So saya dapat relate benda tu. Okey, untuk LCD saya dapat memaparkan LCD dan memahami function setiap coding dan setiap pin dekat Atmega 64. Okey, sebenarnya saya silakan kepada Iman. Saya Muhammad Iman, ID TS 1906. In conclusion, apa yang saya pelajari adalah untuk based on description project kita, iaitu automatic clue retriever ni, based on project kita tahu pemilihan komponen-komponen yang dipilih untuk create satu application, satu barang iaitu automatic clue retriever. So dengan application barang tu kita set up design circuit menggunakan Proteus. So kita connection tu saya dapat tahu connection tu, how to set up the connection. So for motor, LCD, PWM pakai dekat Amiga untuk port mana, dan ADC pakai dekat Amiga 64 untuk port mana. So next is for the coding. So for the coding is we know how to set up the coding. For example, the library, so PWM, the speed, duty cycle, prescaler untuk PWM, and ADC for prescaler for ADC. So for PWM kita boleh adjust speed. So from the speed 60% duty cycle and 80% duty cycle are being used in our project. So and then delay set up to 5 second untuk based in real life situation. Maknanya motor tu takkan selalunya bergerak tanpa henti. So motor tu akan eventually will stop at certain time. So we use interrupt and subroutine. Forgot about that. Subroutine is to like acting as an emergency switch, which is kalau dalam in real life, emergency switch ni penting untuk ada apa-apa berlaku pada motor atau baju kita atau tersepit semasa sidai atau semasa cooling. Dan itu saja daripada saya. That's all from us. Thank you. Okey, terima kasih.